Hai, Assalamualaikum dan selamat kembali lagi ke channel Fayyadh Azreen. So hari ni bersama dengan saya, Mami Fayyadh, dan hari ni saya nak buat haul ecoshop. Okay, saya sudah lama sangat tak buat haul ecoshop ni, dan baru-baru ni saya ada pergi ke ecoshop dan saya ada beli beberapa barang untuk organize meja solid saya. Okay, so let's check it out. Hai korang, jangan lupa tekan loceng dan subscribe. Subscribe tu gratis ya kawan-kawan. Okey, di sini saya ada beli sedikit barang organizer untuk meja solid saya. Okey, jom let's check it out. Barang apa yang saya beli untuk kali ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya nak show dengan kawan-kawan semua. Tada! Cantik kan? Okay. Ini adalah tempat letakkan lipstick ke. Okay, so jom kita buka. Organizer ni sangat-sangat best. Sangat cantik. Dengan warna clear je. Okay, saya open dulu organizer ni. Ini organizer pertama. Okey, ni dia ada apa? Plastik lah bawah ni. Macam ni organizer yang pertama. Ini kita boleh letak maskara, lipstick atau apa-apa sajalah. Okey, ini saya nak letak kat sini. Saya nak letak saya punya lipstick. Cantik kan organizer ni? Okey, harga dia RM2.10. Sangat-sangat berbaloi you all. RM2.10 je. Okay, sekejap. Saya nak tunjuk dengan kawan-kawan sekejap Saya letak lipstick. Jom, kita letak. Okay. Sebab kalau letak dekat dalam beg, kadang-kadang saya letak dalam beg. Bila letak dalam beg, kita tak perasan ada lagi ketak lipstick tu. So, boleh letak dalam ni lah. Sekejap Wah, ada banyak dah kan. Okay. Sekejap you all. Okay. Cantik kan? Okay, dengan harga RM2.10 you all, seriously sangat-sangat cantik. Okay, dekat sini ada lagi. Kalau tak takut tak boleh, kawan-kawan boleh letak lah. Ni ada saya letak maskara. And then kita boleh letak apa ni? This one is a primer. Allah. This one is a concealer. Kita boleh letak dalam ni. Sangat-sangat cute. Ni masa saya beli ni just dengan satu sahaja. So saya dapat ambil satu sahaja. Kalau ada banyak ni memang saya borong lah rasanya. Okay. Organize macam ni. Ini kawan-kawan boleh letak lah. Okay, saya letak dah. Ni body shop punya. Body shop pula. Apa? Ini BBW punya. Okay, cantik kan? Dengan harga RM2.10, seriously berbaloi untuk beli. Okay, nanti dekat mana dia letak ni? Ini dekat bahagian masa saya beli tu, dia letak di bahagian makeup. Dia letak dekat bahagian minyak wangi. So you boleh carilah dekat situ. Okay, seterusnya adalah ni boleh letak macam-macam juga lah. Okay, sini pun dia dah tulis cosmetic case. Nampak tak? Alamak silap. Cosmetic case. Okay, ni saya ada beli dua macam ni. Ni best, sangat-sangat berbaloi. Okay, sekejap ni ada dua saya beli. Okay, jom kita buka satu dahulu. Sorry lah kalau suara saya macam perlahan sikit, because of saya punya tekak ni tak apa nak elok lagi. Nak cakap pun macam slow je lagi. Sopan je dah. Okay. Ni tempat letak barang makeup lah. Okay, ini dia boleh tingkat tau. Bertingkat-tingkat. Sekejap saya cuba buat tingkat ya.
dia ada combination. Sekejap Okay, dekat sini pun dia ada buat dia punya combination tau. This one dia punya combination dia. Tapi saya cuma jumpa yang ni saja. Okay, so ini dia boleh tindihkan macam ni. Seriously cantik. Cantik. So dekat sini kita boleh letak lah. Okay, ni macam ni saya letak tisu lah. Tisu. Okay, and then saya letak saya punya apa, palette. Palette pun macam ni. Palette. So bawah ni kita boleh jimatkan space kan. So kita boleh letak lah barang-barang makeup yang kita boleh susun. Boleh susun cantik-cantik lah kita punya barang makeup kita. Mungkin ada barang yang tak guna lagi, so kita akan boleh susun macam ni lah. Cantik kan? So very dia cantik you all. Itu dia tunjuk contoh saja. Okay, macam ni. So kita boleh okay, kalau yang tinggi macam ni kita buat lah. Kita letak tisu ni kat bawah lah. So ni macam ni. Okay, yang tadi ni kita boleh tinggikan ke atas. Ya Allah, seriously cantik. Kalau tahu saya beli banyak lagi ni. Okay, nanti nak pergi beli lagi lah. Cantik tak? Okay, so kita boleh susun lah bertingkat. Tingkat tinggi. Okay, ini pun satu harga dia RM2.10 sahaja. Should grab. Okay, patut grab. Okay, ni nampak. Cantik. Okay, seterusnya adalah case macam ni. Case macam ni. Case macam ni pun kita boleh letak macam-macam lah. Okay, contohlah kita nak susun kita punya perfume ke, atau apa-apa barang sajalah. Boleh susun kat sini. Contoh lah, saya just tunjuk contoh sajalah. Boleh susun macam ni. Tada. Macam ni. Okay. Ni kita boleh letak lah kita punya perfume tu. Kat sini. Sangat-sangat cantik. Ini pun harga dia RM2.10 dan saya ada ambil 2 juga. Okay, saya ada beli ni organizer juga. Ini dia datang dalam satu plastik ni dengan harga RM2.10. Cakap 2 in 1. Okay, kita open sekarang. Okay, kenapa saya beli ni? Sebab saya nak letak saya punya kerongsang. Okay, so dia memang akan hilang lah. Ni satu. And then the other one is macam ni. Ni tutup kan. Open. Tada. Okay, so ini kita boleh letak kerongsang lah dekat dalam ni. Boleh letak banyak-banyak. RM2.10 dapat 2. Sekejap. Ni organizer ni. Okay, seterusnya yang saya beli untuk organize adalah ni warna pink. Okay, ini saya nampak tak? Ini dia boleh buat 2 tingkat lah. So saya beli 2. Untuk jimatkan space saya beli 2. So dia boleh tak tinggi macam ni. Okay, jom kita pasang pula macam mana. Sebabkan media solid saya space dia kecil dan barang terlalu banyak, so kita kena buat macam ni lah. Jadi bertingkat-tingkat kan dia. So kalau you all yang media solidnya kecil tapi ada banyak barang, so you all boleh buat macam ni juga. Ini korang double kan. Ini nanti make sure kalau korang beli, korang kena beli 2 tau. So boleh dah double. Kalau beli 1, just letak dekat bahagian bawah sajalah. Kalau beli 1, okay macam ni. Kalau beli 1, okay, kalau you all beli 1, you all letak kat bahagian bawah ni. Macam ni. Tak macam ni kan. Kalau beli 2, boleh dapat macam ni. Sekejap.
So kalau beli 2 dapat macam ni. Okay, so kita boleh tambahkan macam ni untuk dapatkan dia lagi tinggi. So kita ada satu space lagi dekat bahagian bawah. Okay, macam ni. Okay, nice kan? Okay, so kita ketatkan dia. Saya rasa kalau letak barang makeup tak ada masalah sebab dia bukannya benda yang berat. Okay, so inilah antara organizer yang saya beli di ecoshop. Okay, seriously sangat-sangat baloi dengan harga. This one is RM2.10, RM2.10. Okay, ni. And then ini saya dapat 2 dengan RM2.10. So harganya dah baru RM6.30. Okay. Terus ni saya dapat ni 2. RM2.10 juga, RM2.10 juga harganya. Ini yang paling love sekali, paling best sekali adalah ni. Saya suka sangat lah ni. Cuma saya ada satu, kalau ada 2 mesti lagi cantik. Boleh letak lagi banyak lah saya punya collection ni. So ni saya baloi untuk ni. Ini juga, ni pun saya dapat 2. Ni satu lagi. Saya cantik kan? 2. Okay, so ada lagi barang yang saya beli untuk organize adalah ni. Ni tempat letak buku. So saya nak letak ni lah. Ada Quran saya tu, dia letak tu macam dia singgit lah. So kalau letak ni dia lagi stable lah. Warna pink. Seriously cantik sangat. Dia ada banyak, ada pilihan warna biru, ada warna putih, ada warna kuning dan juga warna pink. Tapi saya ambil satu warna pink sajalah. Ni organize. Dan untuk lebih cantik saya ambil satu buku warna pink. Okay, so sangat-sangat cantik. Okay, so kawan-kawan jangan lupa borong organizer yang cantik di ecoshop dan jangan lupa tinggalkan sikit untuk saya. Sampai di sini saja. Kawan-kawan jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Bye. Assalamualaikum semua.